Dalam pada itu, Perdana Menteri mahu lebih banyak peluang diberikan kepada lebih 400 perusahaan mikro kecil sederhana PMKS di peringkat antarabangsa. Ia bagi memberi pendedahan, mengembangkan perniagaan dan meneroka peluang baharu di luar negara. Ini termasuk membantu mewujudkan lebih banyak peluang pekerjaan, seterusnya meningkatkan taraf hidup keluarga Malaysia. Ini membuktikan kerajaan komited untuk membantu syarikat-syarikat PMKS, terutamanya untuk bangkit semula selepas pandemik COVID-19 yang melanda negara kita.